MBB Promo Amazing tengah berlangsung. Betul. Okay, baik. So kita tengok okay, untuk soalan. Tuan Elmi, Dr. Roland, apa the best way bila jadi anxiety, kita lawan anxiety tu atau kita let it flow? Kita assure outside it's just normal. Nothing happen actually. Okay, silakan Dr. Roland. Saya rasa, saya rasa bila ada anxiety tu, kita kena address anxiety tu secara perbincangan. Bukan just just to address the anxiety tu. Macam ambil ubat anxiety, Uh, ambil Xanax ke apa-apa ambil alprazolam ke rasa benda tu dah settle tak ada uh, i think kita kena lihat anxiety secara total under un, un ease luahkan kepada orang-orang yang you cerita dan jangan takut dan salah satu benda yang saya buatlah with hmm. my patients is kita betul-betul kena dengar apa mereka nak kata Cause sometimes kita kena push dia button to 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 spill ataupun luahkan apa dia nak kata tu. Dia kena faham macam dia bukan seorang saja ada masalah. Dia bukan seorang je lelaki yang ada masalah. Dia bukan seorang perempuan je dalam dalam dunia ini ada so many people yang kita face and bila dia kata macam bila you know how to tackle the pressure point. Bila kita tahu and dia yakin that dia bukan seorang je yang alami situation tu. They will open up everything. Semua. Dia akan cerita kepada you. Benda-benda yang sedetail-detailnya. Even kalau macam mana dia gaduh dengan isteri dia. Dia nak cerai dengan isteri dia. Isteri dia pukul dia kat rumah pun. Dia akan cerita kepada you. And then. And we know. Dia dah kira dah bad lah. Dia dah kira dah. Dia open up everything lah. Dia tak ada benda lagi. Dia, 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 dia sorok lagi. That's when kita tahu how deep. Dia punya isu is. And masa tu kita dapat tahu. Okay. Macam mana nak bantu mamak ni cara nak bantu mungkin bukan setakat untuk buat rawatan tapi individu tu tak pernah ada orang dengar dia full story secara secara respect story, secara hormat tak ada orang dengar dia punya cerita and dia yakin dia boleh luahkan that, that story secara total uh, okay so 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 it itu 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 it, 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 salah salah satu benda yang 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 memang we have to we have to address Because as much as kita address kepada uh, the physicality, the biomechanism, the psycho-emotional tu, kita tak boleh beli dengan ubat. Kita tak boleh beli dengan, dengan uh, kita hanya boleh beli dengan telinga je. Kita boleh dengar je dia ada problem and try to see how to solve. Whether physically, uh, emotionally, mentally ataupun emotional support ataupun sometimes mungkin ada ubat kena bekalkan untuk bagi dia calm and then step by step kerana learning because daripada emotional uh, emotional issue tu jadi semua isu-isu lain dalam dalam dalam, dalam. <laughs> Okay baik apa okay, uh, okay, ada soalan lagi okey okay, untuk anxiety kan kalau macam tuan Elmi kalau macam saya pula saya kata accept sajalah accept saja accept saya sebagian tu daripada kita punya orang kata anxiety daripada saya punya pengalaman 7 tahun lepas Kepada 7 tahun 7 tahun ke 8 tahun nah anxiety ni satu benda yang memang tak boleh fight lah mustahil mustahil untuk kita fight yang mustahil untuk kita kata okey apa kita kata tak ada apa aku kena lawan benda tu ini adalah satu perkara yang mustahil apa dia berkata lah. bukan kata untuk fight they, dia macam ada ah, negative belief ah, tau ah, ha. dia tu kena kena pecahkan dia kalau kita lagi kita tepih ya lagi kita macam nak put dia side dia mula, -mula dia datang dengan ombak kecil dia zoom lagi kita tolak tepi kita tak apa dia datang besar lagi zoom tak apa kita tolak lagi dia datang besar lagi zoom kita tolak tolak lepas tu dia datang tsunami zzzrap habis ah uh. so kita accept accept kita ada masalah anxiety disorder lepas tu kita tengok problem dia punya yang yang menyebabkan cause jadi anxiety itu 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 sendiri kita tengoklah sama ada kita punya emotional chemical ataupun daripada kita punya fizikal punya stress. Tiga benda ni kena address. Ha, address tiga benda ni cari dululah. Tapi kalau untuk selalunya untuk emotion ni emotion ni jarang. Emotion ni jarang untuk nak cause anxiety yang sampai cause panic attack dia jarang. Jarang. Kecuali kena rogol ke daripada kecil-kecil tu memang ada pernah kena rogol hidup dalam environment family yang tak apa-apa. Uh. <tuh> duduk dalam abusive uh, abusive punya relationship pun mungkin jangan uh, tak tapi kisah jangan laki ataupun perempuan uh, tak kisah lelaki pun ataupun perempuan ya boleh okey so untuk makanan uh, makanan ni most most pada makanan lah most pada makanan lah Lepas tu kalau pada makanan tu ataupun pada emosi ni dia cause punya stress punya uh, Physical fizikal punya stress ah uh, yang ni kena address jugaklah benda ni kalau tulang belakang kalau tulang belakang macam mana pun jumpa lah, chiropractor ke, doktor ke apa semua Repair oh. untuk tu belakang tu dulu Pergi buat yoga ha. ke apa-apa tu, buatlah apa yang patut Bu Buatlah apa yang patut ha, okay. okay, so sa sa satu, sa satu lagi anxiety, mungkin mungkin, I think kita Kita dua terlepas is the good bacteria hmm. dalam gut Takkan yeah, tak penting, I think benda tu kita ter kita tak nak terlepas The good bacteria dalam gut ni is Always kita kata kan, ikut naluri you, ikut dia punya gut instinct apa mm -hmm. apa perkataan kenapa kita tak kata ikut lututnya insting ke lutut, ikut ikut siku punya insting ke ikut kepala mm. kita ada kita always kata ikut naluri. So follow your gut instinct tu macam dah jadi ironic dalam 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 even our tata bahasa because dia ada the gut ni according to macam some latest punya scientific evident is the first brain bukan second brain. Apa dia dah dia dah ada ada viewpoint dia kata mungkin viewpoint ni sekarang ni masih dalam dalam perbincangan bekas dia kata organisme uh, organisma organisma primitif paling penting untuk pembiakan dia ialah penghadaman dulu hmm so, that... all the biodata input dia dapat biomechanics input untuk pencernaan datang daripada daripada usus so the usus tu yang keluarkan all the, the good neurotransmitters So kalau sibo ataupun ada, ataupun ada ada ada, ada ge ada, ada ada this one ada leaky gut and everything the good bacteria dalam perut tu tak ada tak wujud. So bila good bacteria tu tak wujud benda tu akan kacau you punya emotion. Macam pergi exam lah tiba-tiba sakit perut. Kenapa? Stress, tak yakin. Cuba bayangkan kalau budak tu macam matematik selalu dapat 100. Duduk SPM tu dia gelak je duduk. Senang hmm. <tuh> tu dia. Datang sekejap 45 minit habis belah. Ciao tapi budak-budak yang dalam exam begitu tengok anak-anak you sendiri kalau you bagi soalan macam ah buat latihan kat rumah tu mengeluhlah buat ni lah load awak lah, keluar they are stressed such thing hmm. tapi kalau suruh dia berwarna happy je dia berwarna because they like hmm. that thing bila you bagi ibu, i, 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 itu satu benda kepada ibu bapa you just tengok you punya children punya habit kalau you suruh dia pergi exam ni ah dia rasa macam muka dah muka masam stress sakit perut because dia tak confident Itu pun stress hmm. untuk budak kecil. Kita tak nampak. Kita fikir stres orang dewasa je stres. How many children ada stress yang macam-macam kita tak tahu. And even macam uh, you kata nak bagi macam 5 plus, budak-budak kecil pun boleh ambil, ambil, ambil half half packet pun tak ada masalah. Boleh ambil. Probiotic tu kalau you dapat untuk budak-budak, pastikan boleh berikan -be probiotik boleh pergi main kat luar, boleh sentuh tanah, boleh lari kat luar tanpa slipper. Nanti jangan macam bagi anak-anak kita semua duduk dalam dalam space suit, macam macam pakai angkasawan je. Jangan sentuh ni, jangan sentuh tu, takkan dapat bakteri yang yang sekitar tu. Very very important benda-benda benda-benda tu dalam. Benda. So the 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 good probiotic dalam dalam perut sangat-sangat penting. Yang priming tu hanya berlaku bila ada prebiotik yang bagus. Bila ada fiber yang bagus, prebiotik tu baru kita bawa tabur. Jangan kita letak probiotik terus tanpa ada prebiotik. Prebiotik betul. Kat, baru probiotik masuk. So apa betul ya? patient kat klinik tu saya akan bagi mereka juga macam ambil fiber. Start dengan fiber dulu. Kalau nak tahu produk mana yang bagus tanya Azwan. Yes, of course. Okay bagi probiotik layer dulu 2 3 minggu bagi dia ada tapak semayan dulu hmm. baru kita letak benih. Sebelum ada tapak semayan tabur benih itu kerja bodoh. Betul. Sebab yang ni yang ni banyak orang praktis iaitu apa dia ada masalah perut saja bagi probiotik. Bagi probiotik teruskan. Eh uh, dia untuk prebiotik. Okey let's say macam inulin pun prebiotik juga. Yeah. Tapi inulin dia bukan proper punya fiber sangat tu. Dia bagus-bagus. Tapi kalau macam seperti biasa, saya ada test group seperti biasa. Kalau inulin saja makan, dia senang nak bloated teruk. Ha, uh, inulin saja makan senang bloated teruk. Lepas tu apa macam saya duk test ke ambil probiotik terus ha, uh, memanglah even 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 ambil 2 bilionnya CFU pun bloated teruk. Uh, kalau ambil 10 bilion tu cari pasal lah. Apa-apa pun, macam Dr. Roland cakap kena ada tapak semayan dulu untuk probiotik tu makan. Nah, at least kita kurangkan dulu asibo uh, itu sendiri, kita banyakkan dulu uh, bagi hidup balik kita yang strain usus kecil Dengan kita introduce pelbagai makanan baru ni, uh, tapi tepung apa semua tak boleh lah Kita introduce jenis fiber-fiber baru macam kita introduce untuk makan spinach, uh, spinach, makan kangkung Kangkung tu mungkin ujung-ujung sikit lah, kangkung tu ujung-ujung sikit uh, Yang paling ujung sikit jenis legum, jenis kekacang ni Ha, tapi untuk mama saya sayur daun lembut, sayur batang kerah, lepas tu cruciferous vegetable, lepastu tu ha, baru legum. baru okey.